bersama kita di awal pagi ini. Silakan. Assalamualaikum. Oh. Datuk. Apa khabar? Selamat pagi. Selamat pagi, Ya, nak Datuk. khabar? Ya. Sihat. Sehat. Busy, Datuk. Oi, Busy. busy. Saya duduk di mana? Boleh duduk di sana? Okey, sini ya. Alright. Okey, very good. Lama tak jumpa sebenarnya. Itulah dia. Dia kalau lama tak jumpa, dia kena salam dan peluk tapi tak boleh. Kita salam cara lain. Kita macam tu Boleh. saja. Yes. This is the new normal yang kita kena praktiskan lah. So, apa khabar, Datuk? Bagus, alhamdulillah sihat. Macam inilah, Datuk pun daripada pagi tadi tanya Ustaz, lepas tu sekarang ni pula dalam Kopitiam. Saya nak tahu Datuk macam mana Datuk kekalkan semangat tu dalam raya bersih bekerja lagi. Macam mana, Datuk? Well, sebenarnya bila kita seronok dengan apa yang kita buat, dia akan dapat semangat. Tapi do the basic thing lah, ya. Sebelum tidur maafkan semua orang, bangun tidur senyum. Okey. Yeah. Yang sedang menyaksikan kami, cepat ambil notebook, jot down. Yes. Sangat penting. Okay, mungkin boleh Datuk kongsikan bersama dengan kita sebab sekarang ni tengah raya kan. Datuk ada buat apa? Mungkin mereka yang ada kat rumah tu pun nak contohi apa yang Datuk buat. Tapi ni pun dah raya yang ke-8. So, yalah, kita raya tetap raya walaupun kita dalam keadaan yang apa nama new normal ni. Kita tetap raya sebab kita disuruh bergembira, happy dan buat baiklah ya. Dan sekarang ni sebenarnya saya suka dengan kata-kata when the going get tough, the tough gets going. So sekarang ni memang the going is getting tough ya, memang susah, memang sukar persekitaran. Jadi itu yang sifat kita yang sebenar akan keluar. Dan mudah-mudahan sifat-sifat yang positif lah. Ya, itu dia. Amin, insya-Allah. Dan itu pun kita perasan kalau norma baru untuk beraya, Datuk, dia bezanya kita nak solat tu ada yang di rumah, ada yang dapat peluang tu kat masjid. Jadi perlukah kita sebenarnya, Datuk, kita nak fikirkan itu macam satu kesedihan? Perlukah? Sebenarnya itu terpulang pada kita sebenarnya ya. So it is all depending on us. Sebenarnya dulu masa boleh dalam keadaan normal pun tak ramai sangat orang ke masjid pun kecuali sembahyang raya. Kalau waktu biasa ialah saya jaga masjid jugalah ya. Memang kosong pun. Tapi sebab tak boleh, kita ni bila tak boleh kita baru terasa. Itu je. So sebenarnya sekarang kita bawa masjid ke rumah. Fantastik tu. Kita bawa masjid ke rumah, masya-Allah. Ya, macam saya dah turun bangka ni kena jadi imam besar. Jadi imam besar yang tak berpencen, tak ada allowance dan so okeylah tu, seronok. Mudah-mudahan kekal lah ya, jadi imam di rumah dan sekarang ni semua orang kena belajar jadi imam di rumah lah. Betul Datuk. Saya pun terasa bila tak nafikan bulan Ramadan ni kenalah tarawih, belajar, hafallah surah sebanyak mungkin. Yes, kan? betul. Tapi kalau tiga kul pun jadi je lah. Okay. Macam kita cakap tadi, as long as kita ada niat, kita improve ourselves, yang tu paling penting. Betul, Fiona. Kan? Betul. Mungkin lepas ni saya boleh jadi assistant Datuk pula. Wow, bercita-cita tinggi. Okay, back to the topic. Okay, mungkin kita nak tanya Datuk juga, ada sesetengah dari kita boleh melakukan pengawalan kendiri. Dan ada setengahnya tidak. Yalah. Kenapa ya, Datuk? Itulah dia. Bila kita dalam keadaan tertekan ya, barulah kita punya sifat yang sebenar keluar. Ya, sebenarnya kita tak tahu kita ni sabar tak sabar, bila diuji baru kita tahu. So kenapa apa nama kata tu, ada orang boleh kawal, ada yang tidak. Well, buat kata semua orang ni untuk mencantikkan dunia, memang ada begitu. The bad and the ugly, and the good and the bad, semua untuk melengkapkan dunia. Kalau semuanya baik, dunia akan jadi boring. Itu sebenarnya Tuhan cipta syurga dan neraka untuk memisahkan. Itu pulang pada masing-masing, tapi kita tahu apa yang patut kita buat. Maka sepatutnya ialah kita keluarkan yang terbaik dalam diri kita. Sebenarnya saya sebut dalam Tanyalah Ustaz begitu pun, dalam diri kita ni ada sifat baby. Ya, ada sifat baby yang dulunya baby masa lahir memang baik. Memang baik, bersih, tak dendam, tak benci, tak marah, tak dengki. Tapi dia macam bawang. Ya, kita bukan membawang ya, ni macam bawang. Tengah-tengah bawang ya, tengah-tengah bawang tu putih tau. Walaupun bawang merah ke bawang kuning ke bawang whatever bawang, tengahnya putih. Tapi dia ada layers, ada lapisan. Lapisan inilah yang bohong, benci, marah, dendam. Jadi patutnya sekarang ni dalam masa tertekan ni kita buang ni. Buang layer-layer yang luar ni, yang benci, yang dendam, yang marah. Kita satu dunia terkesan dengan pandemik ini.
Jadi masa inilah kita tak kira bangsa, agama, ya, whatever, kita kena tolong-menolong, kena betul-betul keluarkan sifat yang asal. Ni macam baby tadi. Baby, ya Allah, kalau kita pergi ke tadika, ya, semua baby sama je, cantik. Dia tak ada, kalau marah pun paling lama pun 2-3 minit, lepas tu baik balik. Why not kita keluarkan sifat baby yang masih ada dalam diri kita, tapi ditutup oleh lapisan-lapisan sifat-sifat buruk sebab yalah surrounding, persekitaran, didikan, pengalaman menyebabkan kita bertindak seperti sekarang. So jom, because of this COVID-19, kita keluarkan balik sifat baby itu, kita buang sifat buruk, kita keluarkan balik sifat asal yang sangat luar biasa. Jom kita masak bawang. Jangan kita buang saja. Datuk, saya dapati ada juga macam mengikut WHO, ada ramalan bahawa 2020 adalah satu tahun yang mana depresi merupakan satu penyakit yang akan banyak. Dan disebabkan COVID-19 ini bertambah lagi. Betul ke Datuk yang depression ni memang macam makin meningkat dalam Malaysia sekarang ni ke? Well, itu both side of the coin. Dia memang sebenarnya dalam satu situasi itu kita boleh lihat ada dua perspektif, ya. Gelas tu separuh penuh ke separuh kosong, ya. Tengok situasi, ya. Dan untuk orang yang biasa, bila ada tekanan, ada COVID-19, kena PKP dan sebagainya, kita rasa tertekan, ya. Tapi untuk separuh orang, dia satu rahmat, satu anugerah, satu kehebatan, ya, dapat bersama keluarga, quality time. Dulu sibuk kata no time lah, sekarang you have so much time, pada muka, ya. Ayo, terasa siapa makan cili dia rasa pedas dah terus. Now is the time, the test of character. Memang ujian karakter yang sebenar. Inilah ujiannya. Jadi bukan senang tau, bukan senang, ya. Saya ada 3 orang cucu kat rumah. Saya memang seorang tua. Bila ada cucu itu satu kebahagiaan. Dulu kita tengok isteri kita mungkin sekejap 2-3 jam aja, tapi sekarang 24 jam. Datuk kenapa angkat-angkat kening? Itu sebab 43 tahun punya isteri. Kening tu. Tapi sebab itulah orang cakap MCO ataupun PKP ni ada orang kata baiknya, hikmah dia. Yes, ada hikmahnya. Kalau biasanya kita tak dapat nak jumpa isteri kita, suami kita, sekarang ni adalah masa untuk kita dapat jumpa mereka untuk jangka masa yang lebih panjang. Yes, tapi itulah, di sinilah kita jangan jadi orang biasa. Orang biasa bila dah tertekan tu memang dia stres. Itu sebabnya saya difahamkan panggilan ke talian kasih meningkat 57%. Ya, artinya orang banyak domestic problem, ya, ada masalah rumah tangga dan sebagainya. Saya pun sempat juga lah mengkonsel beberapa pasangan online, ya. Kita counsel supaya tak bercerai-berai, tak bergaduh. Memang ada. Datuk, mungkin Datuk boleh kongsikan macam mana tak nak jadi orang biasa, jadi orang luar biasa? Orang biasa-biasa, macam kita ni semua orang biasa, tapi yang mengamalkan sesuatu tindakan secara luar biasa akan jadi orang luar biasa. Maafkan orang biasa, tapi kalau memaafkan semua orang sebelum tidur tiap malam maafkan semua orang, you jadi luar biasa. Ya. Terfikir saya tu. Bukannya sebelum tidur maafkan semua. Bila kita maafkan semua orang, kita cuci hati, cuci kepala, ringankan beban. Sebenarnya orang yang memaafkan semua orang, muka makin comel. Cuba tengoklah, muka makin comel. Betul lah. Muka makin comel because your face is a mirror of your heart. So bila kita makan orang, hati kita bersih, muka pun comel. When your heart is clean, hati bersih, tarik sayang. Hati bersih, tarik sehat. Hati bersih, tarik rezeki sebenarnya. So sebenarnya kalau muka orang yang makan orang ni, dia muka macam muka welfare. Rasa nak belanja je. So, saya tunggu kat depan, tidak ada orang nak belanja. Dia kata, sabar dulu. Kan muka welfare. Ni muka orang kaya. Oh, amin. Ni muka orang sengsara. Gurau. Tapi saya belajar dengan Datuk itu yang datang tu. Sengsara pun sengsara. Lah. Ali dapat jumpa Datuk ni. Tapi semua pasal nak maafkan semua ni. Kenapa memaafkan tu adalah satu perkara yang dinilaikan itu satu luar biasa? Satu perkara, ya. Kita 2-3 perkara lah kita boleh sebut. Kenapa kita maafkan sebagai satu luar biasa? What goes around comes around. You nak orang maafkan you. Habis kenapa you tak maafkan orang? You tak maafkan orang tak maafkan you. Bila orang tak maafkan you dan you mati, masih ada dosa, maaf ya, we go to hell. No, you go to hell. Sebab tak dia. Saya betul kan? tak, faham lah kan? Faham. So, satu, apa yang kita beri, kita dapat balik. Satu. Yang keduanya, ni dia. Kata pakar-pakar. I'm a psychologist. Kata pakar-pakar. Bila kita maafkan semua orang,
wahai Tuhan. Kita cakap ke Tuhan, wahai Tuhan, aku maafkan semua orang. Apa jadi? Hati bersih, kepala tenang. That combination. Bila hati bersih, kepala tenang, your whole body system jadi cantik dan positif. Your whole body chemistry berubah. Dengar, wahai Tuhan, aku maafkan semua orang. Maafkan isteriku. Yalah, isteri pun seorang. Jadi kena maafkanlah ya. 43 tahun kau. Ya. Lepas tu, bila kita maafkan semua orang, hati bersih, kepala tenang, badan sihat. Dan oleh kerana hati bersih ini jadi satu magnet. Dia tarik kasih sayang, dia tarik respect, dia tarik rezeki. So, kemaafan, bila kita maafkan orang, kita sebenarnya berbuat baik pada diri kita. Kita buang sengsara, buang semua burden. Kita yang sihat. Bila kita maafkan orang, kita untung. Tapi ramai orang kata, I can forgive but I cannot forget. That's why I don't forgive. Because I can forget. Dia kata, ni satu benda yang sangat merugikan. Kita maafkan. Memanglah kita tidak forget. Sebab kita, maaf ya, bukan sombong, kita pandai, IQ tinggi. Jadi kalau kita IQ 50, memang lembam, memang bengong sebengong-bengongnya. How can orang tipu you lupa? How can first boyfriend you boleh lupa ke? Aku beri contohnya. Sebaik ada disclaimer. Ada disclaimer. Ya, you cannot forget. Ya, dia dah balik Bangladesh kan. So never mind. So I say man, balik Belgium. Sorry. Balik Belgium. Okay, I forgive you. Bagus sedap sikit. So you tak akan lupa. Tapi bila kita maafkan. Kalau kita tak maafkan, kita ingat sakit hati. Tapi kalau maaf after some time, kita ingat never lah, go lah, no problem lah. Benda kecil lah. Jadi kita walaupun ingat, tapi kita tenang. Kita tak sakit hati. Kita tak marah. Okeylah tu. Mungkin ada setengah orang kan bila dengar Datuk cakap okay, we forgive and we forget. Dengar senang, tapi macam mana nak buat? Susah tu. Bukan saya cakap, ada orang kat rumah cakap, saya terdengar. Sebab itulah tadi tu. Bila you tak maafkan orang, you yang suffer. Sebab bila you tak maafkan, you teringat saja, you marah, maka toksin keluar. Toksin akan attack your stomach sebenarnya. Kalau you faham diri you akan maafkan orang. Ya? Sebab saya sebut tadi, ulang balik. Kemaafan itu bukan untuk orang yang kita maafkan, untuk diri kita. Bila kita maafkan orang, kita yang lapang hati. Bila maafkan, kita yang seronok, kita yang bahagia. Bila kita marah ke orang, kadang dengan kucing kita marah, dengan anak-anak kita marah. So, kita yang rugi, dia punya rentetan itu sangat negatif. So, kita yang rugi. So, kemaafan itu membawa kebaikan pada diri kita secara fizikal, secara chemical, secara spiritual, kita untung. Dan jadi kemaafan itu menyebabkan, jangan masalah cakap. Kalau kita ingat, what is it for good for me? What is it for me? Kita yang untung bila maafkan orang. Kita pun tenang, kita pun sehat. Ikut kajian Profesor Bernard Siegel, orang yang kena kanser, ni kajian dia ya, kajiannya please ya, jangan orang yang kena kanser pula yang kata pada melampau. Kajian Profesor Bernard Siegel, 72 kes yang dia kaji secara detail. Tengok diary semua, mereka yang dendam, marah, benci 10 tahun ke atas. Benci, marah, dendam, fed up, cemburu. No. Okey, no. Okey, good. Ya, sebab cemburu ni lebih kepada perempuan. Sebenarnya tu Kak Yona. Saya setuju. Itulah dia. So bila kita kurangkan tu, maka kita akan lebih tenang dan terhindar dari penyakit-penyakit berat termasuk kanser. So sebab kenapa ya, saya tanya seorang ulama, kenapa orang yang cemburu, fed up, dendam, mudah sakit termasuk kanser? Ini jawapannya. Sesungguhnya semua penyakit adalah makhluk. Saya pun terperanjat sebab saya orang sains. Penyakit itu makhluk, is a living thing, dan penyakit perlukan makanan. Lagi saya terperanjat. Dan makanan kepada penyakit ialah fikiran yang kotor, hati yang kotor, makanan kepada penyakit. Wow, saya kata. Wow, no wonder lah hati kotor, kepala kotor, mudah kena sakit. Psikosomatik kata kajian perubatan. The state of your mind will influence the state of your body. Otak yang positif, badan sehat. Otak negatif, badan mudah sakit. Betul. Okey, dan disebabkan itu kita nak orang kata tak cukup masa sebenarnya nak bersama dengan Datuk nak berkongsi macam-macam ni. Sebab apa, kita nak berehat dah. Tapi terima kasih sangat Datuk bersama dengan kami. Moga-moga kita semua orang yang penuh dengan kemaafan dan penuh yang positif, insya-Allah. So, bagi sampai sini.